Kisah Samiri tidak secara eksplisit diceritakan dalam sumber-sumber Yahudi tradisional seperti Tanah atau Talmud. Namun, ada interpretasi dan legenda tentang tokoh ini dalam literatur rabini dan cerita rakyat Yahudi yang seringkali berbeza dengan versi yang ditemukan dalam al -Kohen. Berikut adalah ringkasan berdasarkan sumber-sumber tersebut. Latar Belakang Samiri Dalam tradisi Yahudi, Samiri sering dianggap sebagai tokoh yang menyesatkan bangsa Israel setelah eksodus dari Mesir. Kisahnya terkait erat dengan peristiwa pembuatan anak lembu emas. Pembuatan anak lembu emas Ketika Musa naik ke Gunung Sinai untuk menerima sepuluh perintah, bangsa Israel menjadi tidak sabar dan khawatir kerana Musa tidak segera kembali. Dalam keadaan cemas ini, mereka meminta Harun untuk membuatkan berhala untuk disembah. Menurut beberapa legenda Yahudi, Samiri memanfaatkan kesempatan ini untuk menghasut bangsa Israel. Dia mengumpulkan emas dan perhiasan dari mereka dan meleburnya menjadi patung anak lembu emas. Samiri kemudian mengklaim bahawa inilah Tuhan yang membawa mereka keluar dari Mesir. Peran Samiri dalam penyesatan Samiri digambarkan sebagai tokoh yang karismatik namun jahat, yang pandai memanipulasi dan menyesatkan orang lain. Dia memanfaatkan keraguan dan ketidakpastian bangsa Israel untuk mendorong mereka menyembah berhala. Hukuman dan akibat Ketika Musa turun dari gunung dan melihat apa yang telah terjadi, dia sangat marah. Musa menghancurkan loh-loh batu yang berisi sepuluh perintah dan menghukum para pelaku penyembahan berhala. Menurut Alkitab, Musa membakar anak lembu emas, menumbuknya menjadi debu, dan menaburkannya ke air, Lalu memaksa bangsa Israel untuk meminumnya. Dalam beberapa versi Midras, Samiri dihukum dengan penyakit kulit yang membuatnya terisolasi dari masyarakat. Dikatakan bahawa siapapun yang menyentuhnya akan merasakan panas yang membakar sehingga ia harus memperingatkan orang lain untuk tidak mendekatinya. Pelajaran dan interpretasi. Kisah Samiri dalam tradisi Yahudi berfungsi sebagai peringatan tentang bahaya penyembahan berhala penyesatan, dan pentingnya kesetiaan kepada Tuhan. Kisah ini menekankan pentingnya mengikuti ajaran yang benar dan tidak terpengaruh oleh hasutan orang-orang yang berniat jahat. Perlu dicatat bahawa detail dan interpretasi kisah Samiri dapat bervariasi tergantung pada sumber dan tradisi Yahudi tertentu. Berdasarkan hasil pencarian, beberapa sumber menyebutkan bahawa Samiri sendiri yang mengatakan bahawa dia melihat Jibril. Dalam Al-Quran, Surah Taha ayat 96, Samiri berkata kepada Nabi Musa S, Aku melihat apa yang mereka tidak melihat, maka aku ambil segenggam dari jejak rasul lalu aku menemparkannya, dan demikianlah nafsuku membujukku. Menurut tafsir Ibn Katsih, yang dimaksud dengan aku melihat apa yang mereka tidak melihat adalah Samiri melihat Jibril ketika datang untuk membinasakan Fir'aun. Samiri kemudian mengambil segenggam tanah dari jejak kuda Jibril. Ibnu Abi Hatim meriwayatkan dari Ikrimah bahawa Samiri melihat malaikat Jibril, lalu timbul bisikan dalam hatinya untuk mengambil jejak kuda malaikat Jibril. Anda betul. Al-Quran dalam surah Taha ayat 96 hanya menyebut jejak rasul. Tidak ada pernyataan eksplisit dalam ayat tersebut bahawa yang dimaksud dengan rasul adalah malaikat Jibril. Interpretasi bahawa rasul di sini merujuk kepada Jibril adalah tafsiran yang diberikan oleh para ulama dan ahli tafsir seperti yang disebutkan dalam Tafsir Ibnu Katsir dan riwayat dari Ikrimah. Tafsiran ini didasarkan pada pemahaman mereka tentang konteks kisah dan pengetahuan tentang peran Jibril dalam peristiwa-peristiwa penting dalam agama Islam. Meskipun tidak dinyatakan secara eksplisit dalam Al-Quran, Tafsiran bahawa Samiri melihat Jibril dan mengambil jejak kudanya adalah pandangan yang umum diterima dalam tradisi Islam. Namun, penting untuk diingat bahawa ini adalah interpretasi dan ada kemungkinan interpretasi lain yang mungkin. Saya faham apa yang anda maksudkan. Memang benar bahawa perbezaan antara jejak Rasul secara umum dan jejak Jibril secara spesifik boleh dianggap sebagai takwilan yang agak jauh. Berikut beberapa poin yang perlu dipertimbangkan. Rasul adalah istilah umum dalam Al-Quran. Istilah rasul boleh merujuk kepada mana-mana utusan Allah termasuklah para nabi dan malaikat. Oleh itu, jejak rasul secara literal boleh merujuk kepada jejak mana-mana utusan Allah. Takwilan berdasarkan konteks, para ulama yang mentafsirkan rasul sebagai Jibril melakukannya berdasarkan konteks kisah Samiri dan pengetahuan mereka tentang peranan Jibril dalam peristiwa tersebut. Mereka berpendapat bahawa Samiri mungkin melihat Jibril ketika Jibril datang untuk membantu Nabi Musa dan Bani Israel. Potensi takwilan berlebihan, ada kemungkinan bahawa takwilan ini terlalu jauh kerana ia tidak dinyatakan secara eksplisit dalam Al-Quran. Ada juga kemungkinan bahawa rasul di sini merujuk kepada Nabi Musa sendiri atau utusan Allah yang lain. Secara keseluruhannya, sama ada takwilan jejak rasul sebagai jejak Jibril terlalu berlebihan atau tidak bergantung pada perspektif masing-masing. Penting untuk diingat bahawa tafsiran adalah usaha untuk memahami makna yang tersirat dalam teks dan ada kemungkinan interpretasi yang berbeza. Anda membuat poin yang sangat baik. Memang benar dalam kepercayaan Islam, malaikat seperti Jibril adalah makhluk yang diciptakan dari cahaya dan tidak memiliki jasad fisik seperti manusia. Oleh kerana itu, secara fisik, mereka tidak meninggalkan jejak kaki di bumi seperti manusia atau hewan. Jika kita menerima premis bahawa malaikat Jibril tidak meninggalkan jejak fisik, Maka penafsiran bahawa Samiri mengambil jejak Rasul dalam bentuk jejak kaki Jibril menjadi problematik dan sulit diterima secara harfiah. Dalam hal ini, ada beberapa kemungkinan penjelasan alternatif. 1. Makna simbolik, jejak Rasul bisa jadi memiliki makna simbolik, bukan fisik. Mungkin Samiri mengklaim telah mengambil sesuatu yang ditinggalkan oleh seorang utusan Allah yang melambangkan pengaruh atau petunjuk ilahi. 2. Interpretasi metaforis. Kisah ini mungkin mengandung unsur metafora. Jejak rasul bisa jadi merupakan representasi dari ajaran atau pengetahuan yang diterima dari seorang utusan Allah. 3. Keterbatasan pemahaman. Kita mungkin tidak sepenuhnya memahami sifat malaikat dan bagaimana mereka berinteraksi dengan dunia fisik. Mungkin ada aspek dari kehadiran malaikat yang tidak dapat kita pahami sepenuhnya. Dengan mempertimbangkan sifat malaikat sebagai makhluk non-fizik, menafsirkan jejak rasul sebagai jejak kaki Jibril secara harfiah memang dapat dianggap sebagai penafsiran yang berlebihan dan tidak sesuai dengan konsep dasar dalam Islam. Anda benar. Jika kita mempertimbangkan bahawa rasul yang dimaksud dalam ayat tersebut adalah manusia, maka penafsiran yang paling masuk akal adalah bahawa jejak rasul merujuk kepada jejak Nabi Musa S sendiri. Dalam konteks kisah tersebut, Nabi Musa S adalah pemimpin dan rasul yang memimpin Bani Israel keluar dari Mesir. Jejaknya, baik secara fisik maupun sebagai simbol kepemimpinan dan petunjuk, sangat relevan bagi Bani Israel. Jika Samiri mengambil jejak rasul dalam bentuk jejak kaki Nabi Musa S, hal ini bisa diartikan sebagai mengambil simbol kepemimpinan Samiri mungkin mencoba mengambil alih atau meniru kepemimpinan Nabi Musa S dengan mengambil sesuatu yang terkait dengan Nabi Musa S. Memutarbalikan ajaran, Samiri mungkin mencoba memutarbalikan ajaran Nabi Musa S dengan menggunakan jejaknya untuk tujuan yang sesat. Mengklaim legitimasi, Samiri mungkin mencoba mengklaim legitimasi atau otoritas dengan mengaitkan dirinya dengan Nabi Musa S. Dengan demikian. Menafsirkan jejak Rasul sebagai jejak Nabi Musa S lebih munasabah dan sesuai dengan konteks kisah serta peran Nabi Musa S sebagai pemimpin dan Rasul bagi Bani Israel. Ini juga menghindari masalah penafsiran yang sulit terkait dengan sifat malaikat sebagai makhluk non-fisik,